Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nurul Izzati binti Muhammad Fadil, nombor matrik 2111288. Pada video kali ini saya akan menyampaikan ceramah ringkas tentang mari bersedekah. Seperti yang kita semua sedia maklum, dalam bulan Ramadan yang barokah dan mulia ini tidak terlepas kita dengan istilah sedekah, apatah lagi sedekah di 10 malam terakhir. Ganjarannya sangatlah tidak terkira. Sedekah dalam Islam sangat luas dan bukan tertumpu dalam bentuk wang ringgit sahaja. Sedekah dalam bahasa Arabnya as-sadaqah adalah pemberian seorang Muslim kepada orang lain secara sukarela dan ikhlas tanpa dibatasi oleh waktu dan jumlah tertentu. Makna sedekah lebih luas dari zakat mahupun infak. Kerana sedekah tidak hanya bererti mengeluarkan atau menyumbangkan harta, namun sedekah mencakup segala amal atau perbuatan baik. Di dalam salah satu hadis yang menggambarkan tentang sedekah, Rasulullah SAW bersabda, memberikan senyuman kepada saudaramu adalah sedekah. Senyuman adalah seringan-ringan sedekah yang kita boleh berikan kepada orang. Manalah tahu sedekah yang kita beri itu dapat menceriakan hari-hari mereka yang sedang kemungkinan stres, kemungkinan yang sedang sedih, kemungkinan yang sedang berduka. Seperti yang kita tahu, sedekah terdapat banyak sangat kelebihan. Antaranya yang pertama, dapat menghapuskan dosa. Rasulullah SAW bersabda, sedekah dapat menghapuskan dosa sebagaimana air yang memadamkan api. Seperti yang kita tahu, di dalam harta kita tidak semuanya milik kita. Jadi sebab itulah kita digalakkan untuk bersedekah. Kita selalu dengar, di dalam harta kita tidak semuanya milik kita. Jadi sebab itulah kita perlu bersedekah ataupun menginfakkan. Sebab itulah adanya zakat. Sebahagian daripada harta kita adalah milik orang lain juga. Seterusnya, orang yang bersedekah akan mendapat naungan pada hari akhirat. Rasulullah SAW menceritakan tentang 7 jenis manusia yang mendapat naungan di suatu hari, yang ketika itu tidak ada naungan lain selain dari Allah, iaitu hari akhirat. Salah satu hamba atau manusia yang akan mendapatkannya adalah seseorang yang bersedekah dengan tangan kanannya. Ia menyembunyikan amalnya itu sampai-sampai tangan kirinya tidak mengetahui apa yang disedekahkan oleh tangan kanannya. Hadis riwayat Bukhari. Seterusnya, kelebihan sedekah yang ketiga ialah sedekah dapat memberi keberkahan kepada harta seorang hamba. Rasulullah SAW bersabda, harta tidak akan berkurang dengan sedekah, dan seorang hamba yang pemaaf pasti akan Allah tambahkan kewibawaan baginya. Hadis riwayat Muslim. Jika secara zatnya harta tersebut berkurang, maka pengurangan tersebut tertutupi dengan pahala yang didapati, dan pahala ini dilipat gandakan sampai berlipat-lipat banyaknya. Harta yang kita sedekahkan itu akan mendapat keberkatan dan diberkahi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita selalu dengar, harta kita tidak semuanya milik kita. Sebab itulah wujudnya zakat. Kita perlu menginfakkan harta-harta kita kepada orang yang lebih memerlukan. Dengan bersedekah juga, pahala akan terus berkembang menjadi berlipat ganda. Allah akan melipat gandakan pahala bagi orang yang bersedekah. Allah Ta'ala berfirman, sesungguhnya orang-orang yang bersedekah baik laki-laki maupun perempuan dan meminjamkan kepada Allah pinjaman yang baik, nescaya akan dilipat gandakan ganjarannya kepada mereka dan bagi mereka pahala yang banyak. Surah Al-Hadid ayat 18. Di sini kita dapat lihat bahawasanya Allah sangat menggalakkan hamba-hambanya untuk bersedekah. Tidak ada mudaratnya kita bersedekah, lebih banyak baik daripada buruknya jika kita bersedekah. Jadi di sini janganlah kita buruk siku dengan mengambil kembali sedekah yang kita telah bagi dekat orang. Sabda Rasulullah SAW yang bermaksud, perumpamaan orang yang bersedekah kemudian dia mengambil kembali sedekahnya seperti anjing yang memuntahkan sesuatu, kemudian ia menjilat muntahnya untuk memakannya kembali. Hadis riwayat Muslim. Jika kita mahu bersedekah, ikhlaskan hati kita, ikhlaskan pemberian kita. Tidak ada kurangnya, tidak ada mudaratnya tidak ada kurangnya jika kita bersedekah. Rezeki datang dengan berbagai cara. Tidak semestinya kita sedekahkan RM50, kita dapat balik RM50 tu. Mungkin Allah hadirkan dengan kawan-kawan yang memahami, kawan-kawan yang baik, ahli keluarga yang sangat penyayang, sanak saudara yang baik, tidak mendapat makcik-makcik yang suka mengutuk dan membawang tentang kita. Kita tidak tahu. Nikmat di dunia ini sangat banyak dan tidak terkira. Jadi
apa salahnya kita bersedekah, kan? Jadi di sini saya amatlah menyeru dan menggalakkan kepada semua untuk menyedekahkan harta kita. Tidak kiralah dari segi harta, dari segi duit, dari segi tenaga kita, dari segi masa kita. Kalau dari segi masa, contohnya kita menyedekahkan masa kita untuk mengajar kawan kita yang tak faham sesuatu subjek. Kalau dari segi harta, kalau kita tahu kawan kita tu macam tak cukup makan, kita bagilah dia makan. Kita sumbangkan makanan, kita sedekahkan makanan, kita berikan makanan untuk mereka. Sekian daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.